Hello semua, kembali lagi dalam segmen Adik Tanya. Hari ini, Uma berada di UiTM Private Specialist Center untuk tanya pakar tentang jaundice. Uma sendiri pun tak tahu apa itu jaundice. Apa ya? Dapat Umar sekarang ialah Dr. Ilham. Hai Doktor. Hai Umar. Doktor, banyaknya Umar nak tahu tentang jaundice. Doktor boleh ceritakan tak apa itu jaundice? Okey Umar. Jaundice ni bila badan kita, bila ada salah satu bahan dalam badan kita nama bilirubin dia tinggi, jadi kita boleh dapat kuning dekat badan. Jaundice orang tua pun boleh dapat, orang besar pun boleh dapat, kanak-kanak pun boleh dapat, baby boleh dapat. Jadi masa Umar baby pun Umar terkena jaundice lah. Masa baby, bila dulu baby dalam perut mami, so bila dalam perut mami, bila dia dah keluar, dia akan ada satu proses pertukaran sikit. Jadi salah satu produk pertukaran ni adalah bilirubin, maknanya dia jaundice, dia jadi kuning. Ada orang cakap, petua jemur bayi kan? Dan mandikan air sirap hilangkan jaundice. Macam pelik je doktor. Mandi air sirap semua tu tak boleh lah Umar. Tak jadi. Kalau nak turunkan jaundice ni sebenarnya untuk baby, mak dia kena bagi minum air susu badan banyak. Dia kena minum susu mak dia. Okey doktor. Last soalan eh. Apa jadi kalau jaundice tidak dirawat? Okey, jaundice ni yang kita risau ialah kalau dia boleh kacau. Dia boleh mengganggu otak. Sebab kalau dia pergi sampai ke otak, dia boleh menyebabkan baby tu ada kecacatan otak. Okey doktor, Uma dah tahu banyak tentang jaundice. Terima kasih doktor sudi jawab soalan Umar. Okey, terima kasih Umar. Ha, rupa-rupanya mix mandikan bayi dengan air sirap tu tak benar ya. Kalau sirap, bayi buat minum sedap sikit. Bukan untuk mandi ya. Ibu bapa kat luar sana tu ikut arahan doktor tau. Okeylah. Kalau nak tahu lebih lanjut topik keibubapaan yang menarik, saksikan Pak Anma di Astro Prima dan Prima HD. BYE!